Hai rakan-rakan, saya nak berkongsi sikit berkenaan dengan antigen rapid test ni ya. Sebab baru-baru ni bini saya kena COVID. Dan untuk kes dia kan, dia sebenarnya tak tahu dia kena COVID sebab tak ada simptom. Simptom yang dia ada hanya sikit kerongkong. Nak cakap sakit pun tak sakit, macam kering lah, dan badan rasa macam lemah sikit lah. Biasa perempuan kadang-kala sampai setiap bulan tu dia rasa lemah sikit kan. Tapi sebab company dia bagi test kit ni test ni untuk nak buat testing setiap minggu, dia test lah. Dan lepas dia test tu, happy nampak ada satu garisan saja kan. So dia pergilah tukar baju, mandi sikit, berus gigi. Selepas setengah jam dia keluar, dia nampak satu garisan dekat bawah tu yang pudar. Nampak pudar. So, dia pun confused. Dia cakap, ni positif ke? Dia pun panggil lah saya, bang, saya ni macam positif lah. Dia cakap, you serious ke ni? I ambil tu, I tengok-tengok. Nampak ada satu garisan yang maya, garisan yang tak clear kan. Atau they call fan line lah. Satu garisan yang dekat bawah tu maya. So, saya buatlah satu lagi test kit yang jenis swab dekat hidung dengan kerongkong tu. Buat. Tak jadi. Negatif kan. So, I buat sekali lagi test ni. Kit yang kedua. Nampak ada garisan pudar lagi. So, dia pun tak puas hati lah. Dia pergi klinik, buatlah Antigen test. Negatif pula. So macam mana kes ni? So dia pun cakap tak apalah, saya rehat dulu, tengok macam mana. Dia pun call company dia, safety team dia cakap you stay dekat rumah dulu, tengok monitor. So hari kedua tu dia buatlah. Dia kalau tak silap hari kedua tu dia buat, nampak negatif ya. Sebab dia masih stay dekat rumah sebab dia boleh work from home kan. So dia negatif, dia lega lah. Dia ingat dia dah okay kan. Dia nak balik office hari yang keesokan. So maksud dia buat test tu Isnin, masa Raya Haji tu. So Selasa dia stay dekat rumah, buat test negatif, antigen test pun negatif. Hari keesokan, iaitu hari Rabu, dia buat. Terus dalam seminit dua, terus nampak garisan yang gelap menunjukkan dia positif. So apa yang saya nak kongsi dengan rakan-rakan, sebenarnya antigen rapid test ni, selepas kita buat kan, kita biasa disuruh tunggu 15 minit. Tapi kadang-kadang 15 minit tu dia tak keluar garisan dekat bawah tu. Mungkin rakan-rakan kena tunggu sampai 30 minit. Sebab untuk kes bini saya, 30 minit baru keluarlah garisan yang tak clear kan, garisan yang kabur sikit. Semalam dia buat sama, ada garisan kabur. Pagi ni buat masih ada garisan kabur. So ini maksud sebenarnya bini saya kena COVID lah. So saya buat video ni untuk nak memberi sikit kesedaran kepada rakan-rakan. Bila kita buat COVID test ni, syarat-syarat dia adalah kalau boleh jangan makan, jangan minum, jangan berus gigi, jangan letak apa-apa saja, jangan merokok 30 minit sebelum buat test. Selepas buat test tu tunggu sekejap. Kalau boleh 30 minit. Ya. Barulah kita buangkan test kit tu. Ya. Kalau ada garisan kabur dekat bawah, garisan tak clear dekat bawah, maksud dia ada virus dekat dalam badan tapi mungkin tak kuat. Okay, mungkin tak kuat. So untuk mereka yang tak ada simptom sangat macam bini saya, hanya sikit kerongkong yang kering, batuk pun tak ada, badan rasa macam lesu sikit lah. Okay, kalau confirm ada garisan tu, nampak kabur pun, stay dekat rumah, rehat dulu, buat test. Ni test kit ni murah, I beli daripada AA Pharmacy, baru RM2.49 kan. Confirmkan badan kita fit, okey, tak sakit, barulah kita nak berjumpa dengan rakan ke, nak pergi kerja ke, nak jaga anak-anak ke, apa ke kan. Suruh rakan, nak suruh husband, nak suruh bini lah, tolong jaga anak-anak dululah kan.
Okey, itu saja yang saya nak berkongsi untuk hari ini. Tips-tips untuk nak kita kurangkanlah kes COVID dekat Malaysia. Bye!